Tuan, tuan dia punya soalan dia yang rakaman ni tak nampak. Apa pendirian kita kepada ustaz-ustaz yang suka maki hamun? Perkataan tu pun maki hamun dia punya. Bahasa, bahasa Melayu tu sendiri kan. Apa pendirian kita patutkan? Tuan, tuan kita ni pasal apa tuan-tuan duduk mari dengar orang ceramah apa semua ni? Kata Ilmu Kita pergi Saya haraplah diri saya dan tuan-tuan Nak -tuan, dapat ilmu kita kena cari tempat yang dapat ilmu lah Kan Kadang-kadang Mungkin Allah Allah Kadang-kadang orang disebut Majlis kita ini yang diliputi oleh para malaikat Benar majlis ilmu diliputi oleh para malaikat Cuma kalau saya secara peribadi Oleh kerana kelemahan diri saya yang banyak saya taklah sebut pada majlis saya Kerana saya takut malaikat tak datang majlis saya Sebab sejauh mana ilmu yang disampaikan Nabi SAW dalam hadis yang diruayankan oleh Al-Imam Al-Tabarani dalam Mu'jam Dia melihat datang ke dalam satu majlis ansar Dan kemudian melihat satu orang Satu orang satu orang duduk dalam majlis itu Dia kerja maki orang Nabi SAW kata Sibabul mu'min fusuq wa qitaluhu kufur Maki orang mukmin fasik Dan memerangi mereka kufur Dan manusia ini Allah kata wa qululil nasi husna Cakap pada orang dengan cara yang baik Kita boleh ceramah dengan semangat Tak apa Nabi itu apabila dia khutbah Ehmarat wajainahu kan merah uh, uh, apa ahmarat uh, wajhu merah wajah nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala sautuhu dan tinggi tinggi apa uh, ahmarat wajhu merah wajahnya uh, wa ala sautuhu tinggi suaranya kaannahu munziru jaysh seakan-akan nabi itu memberikan satu arahan kepada tentera maksud semangatlah khutbah nabi tapi nabi itu bukan l'aanan nabi bukan orang maki orang cakap tegas tak apa tapi agama itu datang dengan waqulul linasi husna cakap kepada manusia dengan cara yang baik apabila kita letak di atas pentas agama dan kemudian kita maki orang kadang-kadang maki orang tu tak adalah ilmiah apa sangat sehingga maki kadang-kadang penceramah agama Ya lah bukan pasal maki saya, saya tak kisah sangat kan. Maki mak bapak lah apa. Teruk. Itu pun ada orang pergi dengar. Kan, kita pergi. Dan dalam hadis yang diruayatkan oleh Imam Muslim. Nabi SAW, saya remind awak syahfah kan. Kita lah sebelum cerita pasal penceramah lain. Nabi kata kita selalu baca atadruna manil muflis. Kamu tahu tak siapa yang muflis? Sahabat kata al muflis sufina man la dirham lahu wala mata. Muflis itu orang yang tidak ada harta, dirham, tidak ada duit, tak ada harta. Nabi kata al muflisu min ummati man yati yaumal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa waqad syatama hada wa qadhafa hada وأكل مال هذا و... وسفك الدم هذا وضرب هذا فأعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته فإذا فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرح عليه فطرح عليه فطرح في النار. كم تودا أوعا مفلس بينغرب siapa Sahabat kata, bengkrap tak ada. Orang tak ada duit, orang tak ada harta. Nabi kata, bengkrap di kalangan umat, um, orang yang muflis di kalangan umatku, ialah orang yang datang pada hari kiamat kelak dengan, dengan salat, dengan puasa, dengan zakat. Tapi dia telah maki orang ni, dia telah uh, ambil harta orang ni, dia telah tuduh orang ni dengan tuduhan zina dan seumpamanya. Dia telah tumpahkan darah orang ini Dia telah pukul orang ini Dia ambil kebaikan dia itu Diberi pada orang ini Diberi pada orang ini Diberi pada orang ini Fa'in funiyat hasad Anatuhu qabla an yuqda ma'alaihi Jika telah habis kebaikannya Sebelum dia dapat bayar segala kesalahan dia Ukhidha min khatayahum Dia ambil dosa-dosa mereka Dicampak atasnya Kemudian dicampak dia ke dalam neraka Dan kadang-kadang ceramah macam tu. Dan kita patutnya kita artinya mungkar. Pertama kemenangan baca hadis palsu. Orang tegok dia hadis palsu dia dia kadang-kadang tak tahu mengaji mana. Kita pun tak tahu. Dia kata takkan Nabi cakap palsu. Apalah bukan Nabi cakap tu palsu. Hadis tu palsu. Itu pun masjid panggil ceramah. Ha? Ada yang kata palsu. Palsu pun hadis juga. hmm. Dosa besar. Maki orang dosa besar. Baca hadis palsu dalam masjid lebih besar. Kerana Nabi kata, Man kathaba alaiya muta'amidan falayatabawak maka'adahu minan nar. Siapa yang dusta kepada aku dengan sengaja maka siap tempat duduk dia dalam api neraka inna kadhiba alayya laisa ka kadhibin ala ahad man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar bohong guna nama aku tak sama dengan bohong pada guna nama orang lain siapa yang bohong guna nama aku dengan sengaja siap tempat duduk dia dalam api neraka dia tak boleh kata lepas buah hadis palsu balik astagfirullah habis dah no dia kena kena piterang balik Kerana Allah kata orang yang buat kesalahan menyembunyikan kebenaran ini illazina tabu wa aslihu wa bayinu. melainkan orang yang bertaubat, baiki balik dan terang balik. Saya kalau tak silap saya saya baca Dr. Fadilah Kamsah kepada Datuk Fadilah Kamsah. Saya rasa dia ada sebarkan satu hadis tapi bila orang bagi tahu hadis itu palsu, dia betulkan. Dia bagi tahu ada orang bagi tahu hadis ini palsu, saya minta maaf. Saya kata itu satu akhlak yang baik. Ah, ha? Maksudnya dia dia bertanggungjawab. Kita kadang-kadang Allah malu nak bagi tahu. Kita malu je Akhirat kes ni besar. Agama ada nilai dia kalau semua orang boleh duk cipta hadis sendiri, kita tak perlukan rasul. Kita sendirilah jadi rasul. dan peranan ilmuan peranan ilmuan yahmilu hadzal ilm min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrifal ghalin wa intihal al mubtilin wa ta'wil al jahilin yahmilu hadzal ilm ilmu ini dibawa bagi setiap generasi uduluhu orang-orang yang amanah tentang ilmu ini nak tahu orang tu amanah ataupun tak dalam ilmu ni tiga perkara dia buat yanfuna anhu tahrifal ghalin dia akan membersihkan ilmu agama daripada penyelewengan orang-orang yang melampau orang-orang yang melampau ialah orang-orang yang dia nak agama tapi lebih daripada hak nabi terangkan dia rasa hak nabi terangkan tak cukup kena buat lebih daripada itu lagi dia tanya nabi kita bukan nabi kena buat lain macam hak tiga orang yang pergi uh, jumpa nabi yang nak puasa tak mau buka semayang tak mau tidur tak mau kahwin yang nabi kata man faman raghiba an sunnati falaysa minni siapa yang berpaling pada sunnahku dia bukan di kalangan yang funa tahrifal ghalin wa intihalal mubtilin membersihkan agama daripada intihalal mubtilin tokok tambah orang-orang yang selalu buat tokok tambah la agama ahlul bidaah oh marah dengar perkataan tu bukan kita kutuduh orang bina. Dua habis tu kami masuk neraka. Orang tak cakap masuk neraka, orang kata benda ni bidah. Dia kata orang mana boleh bina. Habis tu hak kat masuk neraka. Orang tak cakap masuk neraka, orang tak bidah. Masuk neraka itu urusan Tuhan. Satu orang tak tutup aurat. Kita kata benda ni berdosa. Oh dia kata habis tu hantar kata aku masuk neraka. Mana aku tahu hang masuk neraka ke tak? Kemungkinan hang tak masuk, mungkin. Mungkin hang tak tahu, mungkin orang tak bagi tahu. Mungkin lepas ada kebaikan yang lain, Allah ampunkan kesalahan, mungkin kau telah taubat, mungkin ada ditimbang amalan, mungkin banyak. Tapi benda itu itself adalah dosa. Habis tu takkan orang masjid masuk neraka? Dia kata, siapa abang orang masjid masuk neraka? Mari satu hamba Allah tu lagi, Depa kata kita semua jadi kapiak. Itu bubuh seorang ni. <tuh> orang kata yang kata yang yang sebut perkataan bid'ah ah ialah nabi. Bukan kita sebut. Nabi yang kata kullu bid'atin dalal. Nabi kata. Kita walaupun kita kata dan tidak ada benda bid'ah ah yang disebut itu melainkan ulama telah sebut sebelum itu bid'ah. Ah. Cuma nya kita tak suka lah kalau orang pergi duduk piti baik. ni bina hang ni masuk neraka. Eh, kita tak ada siapa ajar benda tu. Kita amalan itu sendiri bina. Ada bina yang besar, ada bina yang kecil dan berbagai macam. Wan tihal tilin, wa takwil jahilin dan takwilan orang-orang yang jahil. Yang ni peranan agama untuk untuk buang hal-hal yang yang seperti ini. So jangan pergi dengar ha? Kita Pi. <guluh> agama ni Semua Saya kau siapa Kebenaran bukan duduk kat mufti Bukan duduk kat orang sebenarnya Dia Islam Ini saya selalu sebut Islam ni Agama Allah Yang Allah namakan dia Islam Allah tak namakan agama ni sebagai apa? Agama Muhammad ke, Muhammadiyah ke, nak nama je pertubuhan tak apalah kan. Ataupun nak tak. Yahudi dia daripada Yahuda. Anak Nabi Yaqub. Kristian daripada Christ Masihi daripada Masih Al-Masih Isa. Buddha daripada Ya, Buddhis daripada Gautama Buddha. Tapi agama para nabi semua Islam. Islam bukan nama orang. Inna dina indallahil Islam. Agama di sisi Allah Islam. Wa so, man yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbal minhu. Sesiapa yang mencari selain daripada Islam sebagai agama tak diterima daripadanya. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islamah dinan pada hari ini kus, telah redha Islam sebagai Islam daripada aslama yuslimu islaman maksud submission maksud subservient yusrah diri obedient yusrah diri kepada Allah taala so semua ajaran agama ni mesti kesimpulan dia manusia menyerah diri kepada Tuhan sembanglah ceramah panjanglah hadilah tafsir mesti pengakhiran dia submit yourself to God serah diri kepada Tuhan. Kalau semua perbahasan kita pergi dengar kuliah, dia tidak membawa penyerah diri kepada Tuhan. Ia bukan Islam. Dia bukan ajaran Islam. Semua yang kita bahas ni jalan untuk menyerah diri kepada Tuhan. Maka kita perlukan ilmu, dia suruh kita menuntut ilmu, dia suruh kita berusaha mencari ilmu yang benar. Sebab tu dia suruh talabul ilm, dia suruh menuntut ilmu. Menuntut ilmu tu pahala Kena susah nak menuntut ilmu Kalau menuntut ilmu macam pergi beli es kacang Senangnya Itu pun kadang-kadang belum tentu ada Macam pergi kedai Nak apa Silap ada Tapi orang menuntut ilmu kena pergi Kemudian kena saring ilmu Kena pilih ilmu yang benar Itulah kesungguhan dalam menuntut ilmu Di situ datangnya pahala Kalau kita kata mmm, Aku yang penting pergi dengar Asalkan dia ustaz Dengar sudah Artinya itu tidak ada juhud Di dalam menuntut ilmu